Susulan tiga remaja pelajar institusi pengajian tinggi lemas ketika berkelah di pantai Peranginan Teluk Kalong Kemaman Khamis lalu. Mangsa ketiga, Khairil Iqmal Daniel Zamzuradi ditemukan pasukan mencari dan menyelamat kira-kira 9.45 pagi tadi. Ketua Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Negeri Terengganu, penguasa bomba Saiful Anwar Ali ketika ditemui berkata, mayat mangsa ketiga ditemui kira-kira 2.1 km daripada pos kawalan bomba berhampiran pantai berkenaan. Mayat kemudian dihantar ke kemah operasi untuk proses pengecaman oleh ahli keluarga mangsa sebelum diserahkan kepada pihak polis. Selepas itu, ia diserahkan pula kepada unit forensik Hospital Kemaman untuk bedah siasat serta tindakan selanjutnya. Mangsa ketiga dijumpai oleh pasukan TLDM di permukaan laut dan kita bawa ke pesisir pantai yang berdekatan, kemudian kita bawa ke PKB untuk pengecaman dan bapa mangsa telah membuat pengecaman dan mengesahkan bahawa itu adalah anak beliau. Operasi mencari dan menyelamat dimulakan kira-kira 7 pagi tadi membabitkan seramai 63 anggota dari pelbagai agensi. Operasi berkenaan turut melibatkan selaman oleh unit skuba dan pencarian di permukaan air dan di sepanjang pesisir pantai berkenaan. Operasi ditamatkan sepenuhnya jam 10.30 pagi tadi. Dalam kejadian kira-kira 6.30 minit petang Khamis, tiga sahabat itu lemas dihanyut arus deras ketika mandi bersama 7 rakan lain. Mangsa pertama, Syahir Akil Syahrun, ditemukan terdampar kira-kira 500 meter dari lokasi kejadian pada pukul 4.30 minit pagi Jumaat. Manakala mangsa kedua, Ahmad Daniel Firdaus Zubir, ditemukan kira-kira 5.20 pagi tadi oleh pasukan SAR. Mayat ditemui terdampar di pesisir pantai berkenaan pada jarak kira-kira 100 meter dari lokasi mangsa pertama ditemukan. Lapan cedera manakala 8 lagi selamat selepas terlibat kemalangan membabitkan 5 kenderaan di kilometer 19 Jalan Endau Mersing Johor. Kejadian berlaku kira-kira 6.45 petang semalam. Ketua Polis Daerah Mersing, Superintendent Cyril Edward Nuing berkata, kejadian berlaku apabila perodua Alza yang membawa 6 penumpang termasuk 4 kanak-kanak dari arah Endau menuju ke Mersing hilang kawalan sebelum masuk ke laluan bertentangan. Ia kemudian bertembung dengan Nazar Citra serta perodua Kancil. Akibat pelanggaran, perodua Kancil berpusing dan melanggar Toyota Camry. Dan pada masa sama, perodua Alza turut berpusing masuk semula ke laluannya sebelum melanggar lori ikan. Pemandu dan kelindan lori ikan berkenaan tidak mengalami kecederaan. Dua lagi kenderaan iaitu Proton Saga dan Satria dari arah Endau cuba mengelak namun terbabas ke bahu jalan. Namun kesemua pemandu dan penumpangnya tidak cedera. Kesemua mangsa berusia 5 hingga 55 tahun yang cedera dibawa ke hospital Mersing untuk rawatan. Kes disiasat mengikut kaedah-kaedah lalu lintas Jalan 1959 dan Perintah 10 LN166 Palang 59 kerana memandu dengan cuai hingga menyebabkan kemalangan. Dalam kejadian kira-kira 11 pagi tadi pula, 3 pekerja maut manakala 2 cedera dihempap mesin yang meletup di sebuah kilang di Rawang, Selangor. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Batu Arang, Yazli Yahya berkata, mangsa yang maut ialah 2 lelaki warga tempatan dan seorang warga Bangladesh. Mangsa disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian. Setakat ini, identiti kesemua mangsa masih belum dikenal pasti. Seorang wanita berusia 23 tahun yang disyaki mempunyai kaitan dengan kejadian seorang bayi lelaki berusia 4 bulan yang kritikal akibat pendarahan dalam otak serta mata. Ditahan reman selama 7 hari bermula hari ini hingga 31 Ogos depan bagi membantu siasatan. Menurut kenyataan media, Ketua Polis Daerah Seremban, Assistant Commissioner Teo Hock Po, wanita berusia 23 tahun itu ditahan di perkarangan Ibu Pejabat Polis Daerah Seremban pukul 8.45 malam tadi. Suspek dibawa ke Mahkamah Seremban hari ini untuk permohonan reman bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 31-1-A Akta Kanak-Kanak 2001. Terdahulu, seorang bayi lelaki berusia 4 bulan kritikal dan dirawat di Hospital Tuanku Jaafar Seremban
akibat pendarahan dalam otak dan mata selepas tidak sedarkan diri di rumah pengasuhnya Isnin lalu. Menurut ibunya, Zura Emilia Mokhtar, 26 tahun, Muhammad Umar Zayan Muhammad Haikal Hafiz mula dihantar ke rumah pengasuh yang dikenali melalui laman sosial Facebook itu kira-kira seminggu sebelum kejadian berlaku. Jelasnya, dia menerima panggilan daripada pengasuh memberitahu anaknya tidak sedarkan diri. Dia dan suami segera mengambil anak mereka dan menghantarnya ke hospital untuk rawatan dengan segera. Bagaimanapun, anaknya dipindahkan ke unit jagaan rapi kanak-kanak PICU apabila keadaannya bertambah buruk. Dan sementara itu, mengulas mengenai kejadian seorang bayi lelaki berusia 4 bulan yang kritikal dipercayai didera di Seremban Negeri Sembilan, Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Wan Azizah Wan Ismail nyata sedih dengan kejadian tersebut. Bagi Dato' Sri Wan Azizah, insiden berkenaan tidak sepatutnya berlaku. Pihak kerajaan terutama di bawah Kementerian Wanita dan Pembangunan Keluarga yang diterajuinya sentiasa berusaha melakukan segala yang terbaik bagi memastikan isu keselamatan kanak-kanak dapat dibentuk. Beliau mencadangkan agar pengasuh menjalani latihan asas tentang cara penjagaan kanak-kanak dan mewajibkan mereka mendaftar dalam program My Daftar Kanak-Kanak untuk tujuan rekod yang akan dilaksanakan kerajaan. Pengasuh ini tidak mempunyai apa-apa latihan daripada kementerian. Itu salah satu daripada loophole kelompongan dalam undang-undang. Apabila pengasuh tidak diwajibkan, kalau kurang daripada 4 budak-budak yang dijaganya kurang daripada 4 tahun, tidak diwajibkan. Namun kita mesti sekarang ketatkan undang-undang. Dato' Sri Wan Azizah turut menasihati ibu bapa supaya lebih teliti dalam mencari pengasuh dengan cara menyelidik secara lebih mendalam. Beliau menyatakan demikian di Masjid Nurul Hidayah Kampung Pandan dalam Selangor selepas program ibadah korban. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia Zon Kuala Kedah menahan sebuah bot nelayan kelas C atas kesalahan melanggar syarat lesen petang semalam. Pengarah Zon Maritim Kuala Kedah, Komander Maritim Muhammad Faizal Ahmad berkata, bot itu ditahan pada jarak 7.5 batu nautika barat daya Kuala Kedah. Menurut Komander Maritim Muhammad Faizal, pemeriksaan awal mendapati 3 nelayan warga negara Thailand berusia antara 20 hingga 36 tahun berada di atas bot tersebut. Dan berdasarkan pemeriksaan lanjut, bot itu disyaki melakukan kesalahan melanggar syarat lesen, iaitu permit kerja tamat tempoh di bawah Seksyen 8-B Akta Perikanan 1985. Susulan itu, bot yang membawa kira-kira 3 tan metrik ikan pelbagai jenis ditahan dan dibawa ke jeti Zon Maritim Kuala Kedah untuk tindakan lanjut. Maritim Malaysia berharap orang ramai memberi kerjasama dengan melaporkan sebarang aktiviti yang menyalahi undang-undang yang berlaku di perairan negara. Sebarang aduan dan kecemasan di laut boleh menghubungi talian 999 dan Pusat Operasi Maritim Zon Maritim Kuala Kedah di talian 04-731-0579. Jabatan Imigresen Malaysia terus komited dalam mempergiat operasi yang dijalankan setiap hari bagi membasmi pendatang asing tanpa izin parti di negara ini. Ketua Pengarah Imigresen, Dato' Sri Mustafar Ali berkata, berdasarkan statistik, dalam tempoh 1 Januari hingga 20 Ogos tahun ini, sebanyak 9,349 operasi dilaksanakan oleh pihaknya. Seramai 114,559 orang warga asing telah diperiksa dan 28,669 telah ditangkap dalam tempoh berkenaan. Melalui pemeriksaan dan serbuan yang dilakukan, beliau berpendapat masih ramai lagi majikan yang melindungi parti selain tidak mengikut syarat yang ditetapkan. Terus bekerja di negara kita, kena ada ketetapan-ketetapan dalam soal prosedur. Misalnya, permohonan-permohonan tertentu untuk mendapatkan pas atau permit kerja. Kenapa kita kata begitu? Kerana kita juga dapat di Jabatan Imigresen Malaysia bersama masyarakat nak mendahulukan warga tempatan dalam soal local talent bekerja. Dato' Sri Mustafar turut menegaskan bahawa pihaknya sentiasa berpegang kepada matlamat untuk mengurangkan jumlah pekerja asing dan mengutamakan pekerja tempatan. Justru beliau menyeru agar semua pihak bekerjasama dalam usaha memerdekakan negara
daripada golongan parti, lebih-lebih lagi pada bulan kebangsaan ini. Ujarnya, negara sememangnya memerlukan pekerja dan pelancong luar untuk meningkatkan tahap ekonomi. Namun dalam aspek pengambilan pekerja asing, ia seharusnya ditadbir dengan cara yang betul. Beliau berkata demikian kepada pemberita pada program Ramah Mesra Ibadah Korban 1439 Hijrah di Lenggeng Negeri Sembilan. Turut hadir Timbalan Ketua Pengarah Imigresen Pengurusan Dato' Abdul Halim Abdul Rahman dan Timbalan Ketua Pengarah Imigresen Kawalan Dato' Syahril Dato' Ismail. Majlis turut diserikan dengan acara selawat beramai-ramai, aktiviti penanaman pokok, melapah lembu secara bergotong royong, pengagihan daging korban serta sesi rewang dan memasak daging korban. Kelulusan hampir 700 unit kediaman projek perumahan rakyat PPR Kota Baru Kelantan ditarik balik Kerajaan Persekutuan selepas pemilihan pemiliknya sebelum ini didapati tidak telus dengan tidak memenuhi syarat-syarat ditetapkan. Sehubungan itu, permohonan bagi pemilikan rumah PPR berkenaan kini dibuka semula kepada orang ramai sehingga 13 September depan. Jelas Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin, kelulusan sebelum ini ditarik balik selepas pihaknya mendengar taklimat daripada semua pihak termasuk wakil kerajaan negeri. Ini pegawai-pegawai beri taklimat pesan. Oleh kerana tak telus, tidak mengikut syarat dan sistem, maka kita tarik balik semua dan kita buka balik permohonan. Kita berlaku adillah kepada rakyat yang sepatutnya dapat rumah, dia mesti diberikan rumah. Dan saya harapkan 1 Oktober dah boleh masuk, the batch masuk. Lebih 2,000 permohonan diterima sebelum ini bagi mendapatkan kediaman di PPR Kota Baharu. Setinggi 20 tingkat, ia siap sepenuhnya April lalu dengan kos RM150 juta. Daripada 1,000 unit kediaman, 325 unit disediakan untuk penempatan semula penduduk. Manakala selebihnya dibuka kepada isi rumah berpendapatan kurang RM3,000 sebulan. Zuraida yang ditemani pengerusi PKR Kelantan Abdul Aziz Abdul Kadir melawat PPR berkenaan sebelum rasmikan mesyuarat agung tahunan cabang PKR peringkat negeri. Status projek laluan rel Pantai Timur ECRL masih belum dimuktamadkan. Berikutan, kerajaan perlu melihat secara terperinci sama ada projek mega itu perlu diteruskan atau sebaliknya. Namun, ia berdasarkan kepada kepentingan rakyat dan negara. Timbalan Menteri Kerja Raya Anwar Tahir berkata, meskipun projek melibatkan 3 negeri di Pantai Timur merupakan projek mega, namun ia bukan menjadi keutamaan kepada kerajaan buat masa ini. Projek ini dan kita, pemimpin negara kita juga telah ke negeri China. Ingat, dan kita telah berbincang semua pihak yang berkepentingan, kita ambil kira, ambil pandangan mereka sehinggalah sekiranya projek ini boleh diteruskan, termasuk projek mega yang akan menelan belanja ribuan juta. Jadi kita harus hati-hati dan kita sedang menyemak seluruh perjanjian-perjanjian yang dibuat kerana kita tidak akan sama sekali terburu-buru. Pahang adalah negeri yang termasuk dalam laluan utama projek ECRL. Namun beliau percaya banyak lagi perkara lain yang perlu diutamakan seperti talian telekomunikasi, jalan raya dan jambatan untuk manfaat rakyat. Anwar Tahir berkata demikian selepas melakukan lawatan ke Hospital Sultan Haji Ahmad Shah di Temerloh, Pahang. Turut hadir pengarah Hoshas Dr. Nur Azlina Abdul Aziz. Sempena kunjungan itu, beliau yang juga Ahli Parlimen Temerloh meninjau keadaan unit hemodialisis hospital berkenaan dan turut memberi sumbangan kerusi roda bagi kegunaan pesakit di hospital tersebut. Tambahnya, pada masa ini projek ECRL ditangguhkan sementara sehingga kajian mengenainya selesai termasuk mengambil kira pandangan pelbagai pihak. Baik, kempen hari ke-8 Pilihan Raya Kecil PRK Dun Seri Setia. Calon Pakatan Harapan Halimi Abu Bakar bertekad untuk menaik taraf pusat kaunseling Petaling di bawah kendalian Pusat Kaunseling dan Komuniti Petaling sejak ditubuhkan pada 2016. Usaha tersebut bagi meningkatkan pembangunan komuniti di kawasan berkenaan ke arah melahirkan masyarakat lebih sejahtera di seluruh Seri Setia. Tambahnya, beliau akan lebih fokus kepada permasalahan penduduk yang menghuni projek perumahan rakyat PBR
yang sering menghadapi tekanan ekonomi, beban hutang dan juga impak sosial selain mewujudkan talian khas bagi mengendalikan masalah yang dihadapi penduduk setempat terutama berkaitan kecemasan. Community di seluruh kawasan Dun Sri Steel. Walaupun setakat ini ada pertubuhan badan bukan kerajaan ataupun NGO menawarkan khidmatnya di PPR Lembah Supang, saya mendapati ia masih belum mencukupi untuk memenuhi keperluan masyarakat setempat. Terus diberi perhatian serius masalah kutipan sampah yang tidak teratur dan menyebabkan pencemaran bau busuk di sekitar kawasan. Halimah berjanji akan mengajukan masalah ini kepada Majlis Bandaraya Petaling Jaya. Sementara itu, PAS mengakui berdepan tugas sukar menentang PKR pada Pilihan Raya Kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Seri Setia. Ketua Pengarah Jabatan Pilihan Raya PAS Pusat Dr. Ahmad Syamsuri Mokhtar bagaimanapun berkata, parti itu menaruh keyakinan tinggi terhadap kemampuan calon parti dan akan memberi tentangan sengit kepada PKR untuk memenangi PRK kali ini. Beliau yang juga Menteri Besar Terengganu bercakap kepada pemberita selepas merasmikan konvensyen PAS Kedah di Kompleks PAS Kedah, Kota Sarang Semut, Alustar pagi tadi. PRK Dun Sri Setia pada 8 September ini menyaksikan pertembungan antara calon PKR, Halimah Abu Bakar dan calon PAS Dr. Halimah Ali. Operasi keseluruhan musim haji 1439 Hijrah mencapai tahap yang baik dan membanggakan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Dr. Mujahid Yusuf Rawa berkata, majoriti jemaah berpuas hati dengan kemudahan dan perkhidmatan yang diberikan tabung haji. Dengan tindakan pantas daripada bilik operasi dan satu hubungan yang baik dengan muasasah Maktab Asia Tenggara, kita telah berjaya dalam masa yang singkat pada malam yang sama memulihkan semula kemah-kemah dan juga zing-zing yang telah tercabut itu, dan telah berjaya menenangkan para jemaah haji kita. Alhamdulillah, keesokannya semua kembali normal. Dato' Dr. Mujahid bercakap kepada media di KLIS jurus tiba dari Mekah selepas menunaikan fardu haji. Mengenai kematian jemaah haji Malaysia, beliau memaklumkan setakat ini jumlahnya 16 orang disebabkan serangan jantung, jangkitan kuman dalam paru-paru, lelah dan radang paru-paru. Jemaah haji akan pulang ke tanah air secara berperingkat dengan penerbangan pertama dijadual tiba di KLIA pada pukul 5 petang 29 Ogos. Baik, lintas langsung negeri-negeri, kami mulakan dengan perkembangan dari negeri di bawah bayu ataupun negeri Sabah. Diah Sahlan di studio RTM Kota Kinabalu telah pun bersedia dengan laporannya. Teruskan dia. Terima kasih Redwin di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jabatan Kastam di Raja Malaysia JKDM bukan hanya berperanan sebagai pemungut hasil negara, malah berperanan penting membantu mengawal pesisiran negara daripada aktiviti penyeludupan dan penguatkuasaan undang-undang. Timbalan Ketua Menteri merangkap Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Haji Jaujan Haji Sambakong berkata, rakyat perlu memahami peranan setiap jabatan dan memberi sokongan untuk memastikan pembangunan negara berjalan lancar. Inilah sebahagian antara kebaikan jabatan yang ada di negara kita ini. Bukan saja Kastam, bahkan jabatan-jabatan lain yang kita harus bukan saja kita puji, tapi rakyat perlu memberi sokongan sepenuhnya. Beliau ditemui pemberita selepas menyempurnakan acara pelepasan peserta kayuhan amal Kastam bulan kemerdekaan 2018 di perkarangan Majlis Perbandaran Tawau. Terdahulu berucap dalam majlis ini Timbalan Ketua Pengarah Kastam Penguatkuasaan Pematuhan Datuk Zulkifli Yahya berkata, kerjasama semua pihak penting untuk bersama-sama mengekang aktiviti penyeludupan. Katanya, Sabah dikelilingi lautan luas dan pesisir pantai sepanjang 2,345 km dan dikawal 150 pegawai penguatkuasaan yang menuntut orang awam untuk bersama-sama memberi maklumat kepada Kastam sekiranya mengetahui berlakunya aktiviti penyeludupan.
Bagi tempoh Januari hingga awal Ogos tahun ini, pihaknya merekodkan 113 tangkapan kes minuman keras dan 422 kes tangkapan rokok. Seramai 308 peserta menyertai acara kayuhan ini dan kutipan amal yang diperoleh akan diserahkan kepada Rumah Kebajikan Orang-Orang Tua Tawau dan Sekolah Tahfiz Bombalai. Kementerian Pelajaran dan Inovasi Sabah akan mempergiat aktiviti turun padang bagi meninjau keadaan sekolah-sekolah di negeri ini. Ia bagi membolehkan pihak kementerian mengenal pasti setiap masalah yang timbul seterusnya mencari penyelesaian segera demi manfaat guru dan pelajar. Menterinya Datuk Dr. Yusuf Yaakob berkata aktiviti turun padang membolehkan pihak atasan melihat lebih dekat dan jelas keadaan sekolah dan masalah yang dihadapi di peringkat akar umbi. Beliau berkata, selain mengetahui keadaan sekolah, aktiviti tersebut juga membantu dari segi sokongan moral kepada warga pendidik khususnya yang bertugas di pedalaman. Datuk Dr. Yusuf berucap dalam jamuan malam dan ramah mesra bersama warga pendidik daerah Pensiangan di Nabawan. Majlis ini sebahagian daripada lawatan sulung beliau sempena program jelajah Majlis Guru Besar MGB Negeri Sabah yang melawat beberapa buah sekolah di Pensiangan. Antara sekolah yang dilawati, Sekolah Kebangsaan SK Sepulut, SK Salong, SK Logongon dan SK Pekan Pensiangan. Kementerian Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat sedia bekerjasama dan menyokong usaha Persatuan Tabung Pesakit Jantung Sabah SOHS-HF dalam melaksana pelbagai program untuk manfaat pesakit jantung di negeri ini. Menterinya Stephen Wong Tian Fat berkata usaha itu termasuklah menyediakan pelbagai kemudahan dan kelengkapan yang diperlukan bagi membolehkan pesakit yang berdaftar di bawah SOSHF mendapat rawatan terbaik di hospital di negara ini. Beliau turut memuji usaha SOSHF mengumpul data lebih 600 pesakit jantung di Sabah bagi membolehkan pesakit diberi rawatan berterusan di samping menjadikan mereka sebagai kumpulan sokongan kepada pesakit lain untuk menjalani kehidupan seperti biasa. Stephen Wong berucap merasmikan pembukaan Pusat Sokongan Pesakit Jantung Kanak-Kanak Sabah Kendalian SOSHF di Kota Kinabalu. Sementara itu, Presiden SOSHF Datuk Christina Van Houten berkata, pujudan Pusat Sokongan Pesakit Jantung Kanak-Kanak Sabah amat bertepatan sebagai tempat dan akses kepada pesakit jantung untuk saling bertukar-tukar pendapat dan berkongsi pengalaman bagi memberi sokongan antara mereka. Ia juga berperanan sebagai pusat pengumpulan data dan maklumat pesakit jantung kanak-kanak untuk kegunaan dan rujukan pihak berkaitan seperti universiti, institut perubatan dan hospital. Dalam majlis ini, Stephen Wong mengumumkan pemberian grant RM10,000 kepada SOSHF bagi membolehkan persatuan itu melaksanakan pelbagai program untuk manfaat pesakit jantung di negeri ini. Penggiat industri automasi tempatan perlu yakin dan percaya akan kebolehan diri sendiri agar mampu bersaing dengan penggiat seni di Semenanjung. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI Darren Raiking berkata, sifat malu, tidak yakin dan berasa tidak layak menjadi penyebab penggiat industri automasi di negeri ini terkebelakang dalam mendapatkan pembiayaan yang disediakan kerajaan. Katanya sejak ditubuhkan pada 1960, Pembangunan Industri Keuangan Malaysia MIDF menyediakan pinjaman keuangan berjumlah RM14.5 juta kepada 10,818 syarikat tempatan. Namun daripada jumlah itu, hanya 764 syarikat tempatan dari Sabah memanfaatkan kemudahan itu. So we have to stop thinking kita tidak dapat. Bukan saya look down on our people, but our people were made to feel, siapa juga bagi kita, dia bilang. We have to stop thinking like that. We must first think, I am qualified to get. Perbezaan dahulu, ada politics of things di mana politician pressurekan mereka, kasih siapnya orang. I don't think that's right. Darrell ditemui media selepas merasmikan seminar automasi dan IR 4.0 di Kota Kinabalu. Beliau mengulas kurang penyertaan penggiat industri Sabah dalam industri automasi. Beliau juga tidak menolak kurangnya penyertaan itu disebabkan campur tangan politik selain kurang pendedahan berhubung kemudahan pinjaman yang ditawarkan MIDF. Baik, sekian berita dari Sabah petang ini. Teruskan bersama Redwin di Angkasa Puri. Silakan Redwin. Baik, terima kasih dia untuk laporannya dari RTM Kota Kinabalu. Seterusnya kita ke negeri Sarawak bersama dengan Bumawin.
yang kini telah pun bersedia di studio RTM Kuching. Silakan Buma. Baik, terima kasih Redwin di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam hormat. Kerajaan negeri bersetuju ke atas cadangan penubuhan jawatan kuasa khas yang bakal memperkasakan lagi peranan Mahkamah Bumiputra dalam sistem perundangan negeri. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata, jawatan kuasa tersebut akan memperhalusi struktur undang-undang Mahkamah Bumiputra sedia ada agar kekal relevan serta selari dengan pembangunan negeri selain memastikan institusi perundangan berkenaan setaraf dengan Mahkamah Sivil dan Syariah. Beliau berkata demikian pada majlis ulang tahun ke-25 bersempena penubuhan Pejabat Ketua Pendaftar Mahkamah Bumiputra Sarawak di Kuching. Sehubungan itu, beliau mengajak para peguam, pakar perundangan serta ahli akademik untuk terlibat dalam jawatan kuasa khas tersebut ke arah memperkukuhkan lagi struktur sistem institusi terbabit. Mahkamah Bumiputra yang berperanan mengurus adat dan undang-undang Bumiputra Sarawak sudah menjadi sebahagian daripada perkhidmatan awam negeri sejak 148 tahun yang lalu. Masyarakat di negeri ini, terutamanya pemilik anjing, digesa untuk memberi sokongan dengan mendapatkan rawatan menerusi program pemvaksinan antibiotik anti-rabies. Menurut Pegawai Jabatan Perkhidmatan Veterina Negeri, Dr. Jackie Peter, program yang diadakan pada kali ini bersama Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS turut menyediakan perkhidmatan pendaftaran lesen anjing. Untuk minggu ini kami menjangkakan dalam lebih 1,000 lebih ekor anjing divaksin. Ini termasuklah anjing yang pertama kali dan termasuk annual booster juga lah. Dan kami mengharapkan orang ramai untuk siapa yang memiliki anjing untuk datang untuk menyokong program kami lah. Dr. Jackie ditemui pemerintah bersempena program vaksinasi rabies di Dewan MBKS Kuching. Tambah beliau, pemilik anjing turut disaran agar memperbaharui lesen pemilikan anjing dalam tempoh terdekat menerusi pihak berkuasa tempatan di kawasan masing-masing iaitu MBKS, Dewan Bandaraya Kuching Utara, Majlis Perbandaran Padawan dan Majlis Perbandaran Kota Semerahan. Untuk rekod, jabatan tersebut telah menjalankan diagnostik berikutan pembukaan makmal khusus untuk menjalankan ujian antibody fluorescence langsung atau direct fluorescence antibody test FAT. Perpaduan masyarakat di negeri ini dapat ditingkatkan menerusi perkongsian makanan pelbagai kaum. Menyatakan demikian, Ketua Eksekutif Yayasan Perpaduan Sarawak, Dato' Aloysius J. Driss memberitahu, perkongsian itu seperti cara hidangan menggunakan bahan atau ramuan yang sama mengikut cita rasa masing-masing. This is a very good start. We are not in the business of promoting all these things, but we are in the business of bringing together so that people will see that we have a lot of things in common, a lot of things in common to share with the people. And that's how we create consciousness that we are originally possibly one people in Sarawak, in Borneo, you know. Jelasnya, dengan memahami makanan tradisi kaum lain juga dapat meningkatkan toleransi serta mengukuhkan lagi ikatan perpaduan yang sedia ada. Dato' Lesius memberitahu pemerintah pada Makan Makan Sarawak Pesta Orang Ulu 2018 di Dewan Persatuan Dayak Bidayuh Kuching. Dalam pada itu, beliau memberitahu masyarakat pelbagai kaum juga digalak untuk menyertai pesta-pesta yang mengetengahkan makanan suku kaum masing-masing yang akan diadakan pada masa akan datang. Makan Makan Sarawak memasuki siri ke-6 penganjurannya kali ini dengan mengetengahkan Pesta Orang Ulu mula berlangsung hari ini di Dewan Persatuan Kebangsaan Dayak Bidayuh Kuching. Makan Makan Sarawak, anjuran Yayasan Perpaduan Sarawak bersama Institut Pembangunan Sarawak, Majlis Adat Istiadat, Persekutuan Persatuan Orang Ulu Malaysia dan The Champions merupakan program yang mengetengahkan makanan tradisi setiap kaum di negeri ini. Kali ini, Makan Makan Sarawak mengetengahkan masakan dan menu makanan tradisi dari lebih 10 etnik kaum orang Ulu di Sarawak.
Sementara itu, peniaga yang mewakili Persatuan Bisaya, Dorati Kulai, ketika ditemui pemberita memberitahu menerusi program sedemikian, bermacam makanan unik yang hanya boleh didapati di Limbang dapat ditonjolkan kepada masyarakat yang berkunjung ke pesta berkenaan. In every Bisaya cooking, especially because we raise kerbau, so we like to eat the meat of kerbau. So when we cook kerbau, the soup, we must put this buah empasu to make it taste a little bit sour, and also to get rid of certain smell of the meat, you know. So that makes our meat very tasty. Bagi Awi Abang yang mewakili suku kaum Penan, pesta berkenaan memudahkan lagi sesi berkongsian cara hidangan pelbagai variasi kepada pengunjung. So, kalau dulu orang prefer makan linut lam, dengan bisa dia makan dengan daging salai ataupun daging sup ikan. Kita punya menu dia tak banyak. Sayur mungkin sayur basic lah. Biasanya sayur kita pakai umbut tu. Umpak pantuk. Kalau orang Iban cakap panggil umpak pantuk. Dari pokok pantuk. Pelbagai program turut diadakan pada pesta itu, antaranya bengkel tarian dan muzik sape, gerai jualan makanan, demonstrasi masakan dan juga pameran kraf tangan. Sarawak Energy Berhad SEB komited memainkan peranan penting dalam usaha mencapai ekonomi digital yang dikuasai oleh teknologi hijau. So you are all the young minds of... Sehubungan ini, Ketua Pegawai Eksekutif SEB Power James Ong memberitahu bahawa syarikat itu mempunyai pelbagai inisiatif merangkumi rangkaian dan penjanaan kepada pengurusan perhubungan pelanggan. Ini termasuk aplikasi mudah alih untuk pemberitahuan bil, pertanyaan dan bayaran serta pengurusan pemadaman, iaitu memanfaatkan grid pintar selain berkaitan internet dan teknologi awan. Beliau berkata pada masa ini, SEB juga memulakan pelaksanaan keseluruhan program Pinnacle yang merupakan satu siri inisiatif pemodenan dan digitalisasi perusahaan yang memberi tumpuan kepada sumber manusia, kewangan, perolehan dan budaya berstasi tinggi. James berkata demikian pada pameran pertandingan kejuruteraan inovasi komuniti Sarawak atau Sains di Kuching. Seramai 300 pelajar sekolah menengah dari sekitar Kuching mengambil bahagian dalam acara dua hari itu. Penglibatan golongan belia menerusi aktiviti kesukarelawan amat digalakkan sebagai platform untuk mewujudkan kehidupan masyarakat yang lebih sejahtera. Ahli Dewan Undangan Negeri Telang Usan Dennis Ngau berkata, penglibatan golongan belia dalam aktiviti seumpama itu mampu mengisi masa lapang mereka dengan aktiviti bermanfaat sekaligus menghindari mereka daripada aktiviti tidak sihat seperti penyalahgunaan dadah. Katanya, kerajaan negeri di bawah kepimpinan Ketua Menteri, Datuk Patinggi Abang Johariton Openg turut menekankan kepentingan penglibatan belia dalam aktiviti sosial untuk melahirkan pemimpin yang produktif pada masa depan. Beliau berkata demikian semasa merasmikan program Pan the World Miri Mini Concert 2018 di Miri. Lebih 200 peserta daripada pelbagai institusi dan badan-badan kebajikan hadir pada program sehari berkenaan. Baik, saudara, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Redwin di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Muhammad Wain untuk laporan dari Negeri Sarawak itu. Intas langsung dari Johor petang ini pula membawakan berita mengenai program ibadah korban Johor FM selain usaha pencegahan penyakit tangan, kaki dan mulut HFMD di peringkat hospital swasta. Selain bingkisan mengenai habitat penyu di Pulau Tengah Bersing. Bersama dengan Akila Arbain yang bersedia di studio RTM Johor Bahru. Teruskan Akila. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sempena sambutan Hari Raya Aidiladha atau Raya Korban Rabu lalu, Jabatan Penyiaran Johor menerusi Johor FM tidak mahu ketinggalan mengambil bahagian dalam melaksanakan ibadah korban sama seperti tahun sebelum ini. Program Ibadah Korban Johor FM 2018 menyaksikan pelibatan kakitangan RTM Johor bukan sahaja dalam urusan menyembelih tetapi hingga ke peringkat penyediaan masakannya. Pada program tersebut, kira-kira 30 warga Johor FM turun padang untuk sama-sama bergotong royong, menyembelih, melapah dan membahagikan daging korban. Pengerusi program Muhammad Razzi Awaluddin berkata, ia merupakan program tahunan bertujuan mengagihkan daging korban kepada golongan asnaf. Ini adalah contoh yang pada saya cukup
cukup baik untuk semua kaki tangan. Ya. Maknanya kita ada kerjasama daripada peringkat bawah sehinggalah ke peringkat atas. Jadi ini untuk memudahkan proses kerja-kerja kita. Program bermula pukul 8.45 pagi dengan kaki tangan terlibat berkumpul untuk membantu urusan penyembelihan seekor lembu dan dua ekor kambing. Sudah tentu boleh mengeratkan lagi hubungan antara kita sesama warga Islam yang menyambut Hari Raya Aidiladha. Dan bagus dari segi kerjasama lah kita sama-sama berkorban. Bagi saya, gotong royong macam ni memang baguslah mengeratkan hubungan silaturahim antara staf-staf RTM Johor Bahru. Harapannya agar perkara ini akan diteruskan pada masa akan datang. Hospital Pakar Pasir Gudang komited untuk sama-sama membantu mencegah penularan penyakit tangan, kaki dan mulut HFMD di negeri ini daripada terus meningkat. Ia melalui program kesedaran kesihatan di tadika sekitar Pasir Gudang. Untuk permulaan, seramai 60 kanak-kanak dari Taska Kirana terlibat dengan program membabitkan perkongsian ilmu mengenai penjagaan kesihatan serta mendidik mereka mencuci tangan dengan betul. Ketua Pegawai Eksekutif Hospital Pakar KPJ Pasir Gudang Muhammad Azhar Abdullah berkata, kanak-kanak mudah terdedah dengan HFMD dan jangkitan boleh berlaku melalui peralatan atau ketika berada di taman permainan. Untuk kita sama-sama memberi pendidikan kesedaran kesihatan kepada masyarakat, terutamanya di taska-taska. Ini adalah usaha bersama kita dengan pihak hospital, dengan pihak pakar-pakar kita yang akan turun padang. Siri jelajah itu akan diteruskan ke tadika-tadika lain sekitar Pasir Gudang bagi memberi pendidikan kesihatan kepada kanak-kanak, penyelia pusat jagaan dan pengasuh mengenai kepentingan kebersihan diri dan premis. Sejak 2015, Pusat Pemuliharaan Penyu atau dikenali sebagai Turtle Watch Camp TWC yang terletak di Batu-Batu Resort Pulau Tengah terus mendapat perhatian daripada pelbagai pihak, antaranya daripada Jabatan Perikanan Johor, Jabatan Taman Laut Malaysia dan juga beberapa program sukarelawan. Menurut penyelaras Resort Batu-Batu Pulau Tengah, KSIVA, TWC yang dirasmikan Sultan Johor, Sultan Ibrahim Sultan Iskandar pada Ogos 2016 itu bertujuan meningkatkan kelangsungan hidupan spesies penyu yang kini terancam. Setakat suku ketiga tahun ini, sebanyak 11,000 anak penyu dilepaskan ke laut. Antara spesies penyu yang terdapat di pulau tersebut adalah penyu agar atau penyu karak. Menurut Kesatuan Antarabangsa untuk Pemuliharaan Alam Sekitar IUCN, penyu agar tergolong dalam spesies terancam, manakala penyu karak pula tergolong dalam spesies sangat terancam. Dia dah move ke hatchery, lepas tu slowly kita develop dia menjadi besar lah. Di mana kita dapat banyak telur daripada kepulauan-kepulauan lain juga, di mana tempat-tempat tu tiada penghuni dan tak selamat untuk simpan, di mana boleh dimakan oleh binatang-binatang seperti monitor lizard dan juga boleh diangkut oleh orang. So kami decide untuk simpan kat sini, simpan dia sampai menetas, di mana dia akan ambil dalam 50 hingga 70 hari untuk menetas dan kami akan lepaskan ke laut. Sebelum pembukaan TWC, terdapat banyak kes kecurian telur penyu di pulau terbabit sehingga menjejaskan habitat marin itu. Pihak pengurusan juga merancang mengadakan penyelidikan bersama institusi pengajian tinggi tempatan dengan fokus terhadap penghasilan pangkalan data berkaitan hidupan tersebut. Sekian berita dari Johor Petang ini. Terus bersama N5 untuk lebih banyak berita terkini. Baik, terima kasih Akila untuk perkembangan dari negeri Johor itu tadi. Seterusnya, kita berlintas langsung pula ke Negeri Sembilan bersama dengan rakan penyampai Fatin Nurul Syahira Maris di studio Kompleks Penyiaran Tuanku Muhammad Seremban. Silakan Fatin. Terima kasih. Bagi menarik minat para pelajar terhadap sains dan teknologi, sekumpulan pensyarah Fakulti Sains dan Teknologi FST dari Universiti Sains Islam Malaysia USIM berjaya menghasilkan inovasi makmal mini Lab in a Box untuk kegunaan pelajar. Ikuti laporannya disediakan Farhana Nabila Zakaria. Lab in a Box yang dilaksanakan sejak Jun tahun lalu ini memberi peluang kepada murid dan pelajar melakukan eksperimen dan eksplorasi sains di mana sahaja. Pensyarah Kanan Fakulti Sains dan Teknologi USIM, Dr. Muhammad Zamir Osman berkata, makmal mini berkenaan menyediakan kit eksperimen yang mudah dibawa dan difahami, khususnya bagi golongan pelajar di peringkat rendah dan menengah.
Ia juga melibatkan kos yang rendah selain tidak membebankan para guru yang sebelum ini hanya mampu melakukan demonstrasi dan bercerita secara teori sahaja. Beliau yang juga Ketua Kumpulan Penyelidikan menjelaskan, inisiatif itu bagi mencapai matlamat agenda negara selain melahirkan lebih ramai pakar sains. Kita nak meningkatkan kesedaran bagi pelajar-pelajar sekolah terutamanya sebab kita nampak bila pelajar-pelajar ini di sekolah dan mereka memasuki universiti, minat terhadap bidang sains itu sangat berkurang. Jadi, kalau kita lihat kepada agenda dasar negara pada tahun 1970-an yang mana kita ingin melaksanakan dasar 60-40. Lab in a Box mengandungi dua kit atau modul asas iaitu slime making kit dan DIY perfume. Kedua-dua kit ini mengandungi bahan-bahan kimia yang selamat serta alatan untuk melaksanakan eksperimen tersebut. Sementara itu, pensyarah kanan Fakulti Sains dan Teknologi USIM, Dr. Sofina Tamam, mengakui proses pembelajaran dan pengajaran yang dilakukan sama ada di makmal ataupun di dalam kelas adalah lebih mudah, praktikal dan menyeronokkan dengan pelaksanaan inovasi ini. Interactive learning adalah satu cara yang mana kita inovasikan pembelajaran secara konvensional dalam kelas, tetapi interactive learning adalah menggunakan tools-tools yang boleh menjadikan tingkat kefahaman itu melebihi daripada tingkat kefahaman secara konvensional. Di atas permintaan yang tinggi, sebanyak 1,000 unit diedarkan kepada guru-guru, ibu bapa dan pelajar. Selain kit yang dihasilkan telah melalui beberapa saringan keselamatan untuk memastikan ia selamat digunakan. Di dalam kotak tersebut juga diselitkan penerangan Know Your Chemical untuk memberikan pendedahan kepada pelajar mengenai bahan kimia yang digunakan. Sehingga kini, kedua-dua kit ini telah berjaya menembusi pasaran negara dengan kerjasama pihak Kementerian Pelajaran Malaysia dan Agensi Inovasi Malaysia dalam inisiatif pengukuhan Sains Teknologi Kejuruteraan dan Matematik STEM menerusi sesi jelajah ke beberapa negeri. Antara negeri yang terlibat ialah Sarawak, Kedah, Perak dan Melaka. DIY Perfume turut mendapat kerjasama syarikat tempatan di bawah jenama Eliador. Sementara itu, pelajar tahun akhir di FST, Lukman Hakim Mohd Anwar, Nur Syawal Aiman Mazlan dan Siti Nazurah Mohd Jusoh mengakui keberkesanan Lab in a Box yang memberi banyak manfaat kepada mereka terutamanya dalam aspek kemahiran. Saya dapat menyertai banyak event. Okey, dan dalam event ini saya dapat berkenalan dengan ramai orang, dengan pelajar-pelajar luar yang juga dalam bidang saya sendiri. Okey, itu yang pertama. Okey, yang kedua ialah saya dapat buat kerja sambilan di sini. Bagi kami, pelajar tahun akhir ini adalah amat penting untuk kami menonjolkan diri kami pada alam pekerjaan. Contohnya pada situasi saya, yang saya dapat daripada stream ini adalah bila kami membawa projek-projek kami ataupun yang ada stream ni kepada masyarakat, kami akan berinteraksi antara anak-anak dan ibu bapa. Sepanjang saya menjalani latar industri di sini, saya telah berjaya mewujudkan lebih banyak kit-kit modul, kit-kit pembelajaran yang lain, termasuklah seperti soap, this one ada molekul dan beberapa kit-kit yang lain. Dan saya juga berpeluang untuk membawa kit-kit pembelajaran ini ke menjelajah ke Kedah dan sampai ke Sarawak. Penghasilan inovasi ini turut mendapat pengiktirafan dalam pertandingan inovasi apabila memperoleh pingat emas dan anugerah Al-Khawarizmi di Expo Inovasi Islam iInova 2018. Inovasi makmal ini bukan sahaja dapat menarik minat golongan muda untuk meminati bidang sains dan teknologi, malah ia juga dapat memberi peluang kepada golongan pelajar untuk menerokai bidang sains dengan lebih mendalam. Laporan Farhana Nabila Zakaria dan jurukamera Azila Mat Yusof untuk RTM. Sekian lintas langsung N5 dari Negeri Sembilan. Kita kembali semula ke Angkasa Puri untuk berita seterusnya. Floria Diraja Putrajaya 2018 diharap dapat menjadi sebuah festival bunga-bungaan setaraf dengan Festival Tulip Belanda yang diadakan pada setiap tahun. Harapan itu disuarakan oleh Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Wan Azizah Wan Ismail
ketika berucap pada majlis perasmian di Anjung Flora Presiden 4 Putrajaya pagi tadi. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah berkenan merasmikan festival berkenaan. Festival bunga dan taman yang diadakan setiap 2 tahun itu mensasarkan kira-kira 1 juta pengunjung dan menurut Datuk Seri Dr. Wan Azizah, Floria Diraja ini juga adalah festival bunga dan taman yang terbesar di rantau ini. Pengiktirafan terbaru yang diterima Floria apabila dilantik ke Majlis Pameran Bunga-Bungaan Asia Cafe yang ditubuhkan di Korea Selatan. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah berkenan merasmikan Floria Diraja Putrajaya 2018 dan meluangkan masa 2 jam melawat festival berkenaan diiringi Tengku Permaisuri Nur Ashikin. Pada Floria kali ini juga turut berlangsung edisi kedua Dialog Antarabangsa Floria Diraja yang memberi peluang kepada pemain industri lanskap berkumpul untuk berkongsi dan bertukar-tukar pandangan. Kita berhasrat agar Floria menjadi setara dengan festival Tulip Belanda yang diadakan di Kokenhof, Belanda setiap tahun. Edisi kedua Royal Floria International Dialogue atau Dialog Antarabangsa Floria Diraja memberi peluang kepada pihak-pihak berkepentingan serta yang berkaitan industri bunga-bungaan negara untuk berkumpul menerusi program 2 hari yang bertujuan memberi kesedaran terhadap perkembangan terkini serta amalan terbaik best practices di dalam industri bunga-bungaan. Pameran 9 hari bermula hari ini hingga 2 September dibuka kepada umum dari pukul 9 pagi hingga 10.30 malam pada hari Isnin hingga Khamis dan hingga 12.30 malam pada hari Jumaat hingga Ahad. Pengunjung digalak membeli tiket Floria 2018 secara dalam talian untuk mendapat diskaun sebanyak 20% di www.floriaputrajaya.com.my. Kerajaan Negeri Melaka melalui bahagian promosi pelancongan menggalakkan syarikat-syarikat swasta menjadikan produk pelancongan tersendiri bagi membantu meningkatkan jumlah pelancong ke negeri itu. Pengurus besarnya, Zahiri Subuh berkata, produk pelancongan berkenaan akan memberi nilai tambah kepada industri pelancongan negara khasnya melalui program-program pelancongan yang dijalankan. Jelas beliau, setakat ini kerajaan negeri mengenal pasti 24 produk pelancongan baharu di seluruh negeri itu yang boleh diperkenalkan kepada pelancong dalam dan luar negara. Direct kita ada lagi taman tema, kita ada AR sistem yang pakai cermin mata itu untuk melihat kesan-kesan sejarah di Melaka. So, orang datang ke Melaka lepas ini boleh pakai cermin mata itu dan boleh melihat contoh-contoh sejarah silam yang berlaku di Melaka. Dan banyak lagi lah yang kita dalam proses menilai. Dia berkata demikian ketika ditemui pada program persembahan istimewa sempena sambutan Hari Kemerdekaan di Bandaraya Melaka. Tambah beliau, program berkenaan mendapat sambutan baik dan mampu membantu meningkatkan lagi jumlah pelancong ke negeri Melaka. Perkembangan Sukan Asia 2018 Jakarta Palembang. Hasrat skuad bola sepak bawah 23 negara untuk mengejutkan gergasi Asia Jepun tidak kesampaian selepas tewas tipis 0-1 menerusi jaringan tunggal sepakan penalti Ayase Ueda pada minit-minit akhir babak perlawanan. Berlangsung di Stadium Patriot Chandrabaga, skuad kendalian Dato' Ong Kim Swee lebih banyak bertahan pada babak pertama bagi menghadapi asakan Rio Hatate dan Daizen Maeda. Yuto Iwasaki hampir mengegalkan gawang gol pada minit ke-8, namun skuad negara bijak menyerap tekanan. Peluang terbaik negara muncul pada minit ke-59 menerusi hantaran Safawi yang gagal diterjemah oleh rakan sepasukan. Peluang terbaik negara muncul sekali lagi pada minit ke-75, juga menerusi sepakan percuma Safawi Rasid yang berjaya dikuis keluar penjaga gol Jepun. Ketika perlawanan seakan diheret ke masa tambahan, Jepun dihadiahkan sepakan penalti pada minit ke-89 selepas Dominic Tan menjatuhkan Ayase Ueda dan Ueda mudah melewaskan penjaga gol Haziq Nazil. Meskipun pasukan negara cuba mencari gol penyamaan namun gagal sehingga whistle penamat dibunyikan. Jepun akan berdepan Emiria Harap Bersatu dalam peringkat suku akhir nanti.
dalam sidang media selepas perlawanan, walau tampak kecewa, namun pengendali pasukan Dato' Ong Kim Swee kekal tenang dengan kekalahan tersebut. Jelasnya, para pemain telah berusaha dengan sehabis baik dan akui Jepun adalah pasukan yang lebih baik dari setiap segi. This has a very strong striking option, and you can see that it's different team when they play against Vietnam and it's different team against Malaysia. Even though we managed to hold them up to 86, 87 minutes, but they keep on trying. That's the difference where they make the chances count and we don't convert earlier. We got punished, but overall the players did what they have to do. Unfortunate, we can't hold the Japan until extra time. Baik, dalam aksi kalah mati dengan Jepun, skuad negara tewas 0-1 dan gagal mara ke suku wakil. Baik, saudara, seperti biasa untuk laporan cuaca langsung ke Met Malaysia bersama dengan pegawainya Muhammad Hafiz Kasim. Silakan Hafiz. Terima kasih kepada rakan penyampai di Bilik Berita Angkasa Puri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Seperti biasa, laporan cuaca untuk petang ini diteruskan dengan melihat kepada paparan imej satelit terkini. Melalui cerapan imej satelit terkini pada petang ini, masih lagi kurangnya kelompok awan di sekitar Semenanjung, begitu juga di negeri Sabah dan juga di negeri Sarawak yang memberi gambaran keadaan cuaca cerah sedang dialami di sekitar kawasan-kawasan berkenaan. Dan bagi melihat gambaran keadaan cuaca semasa dengan lebih terperinci pula, kita beralih ke paparan imej radar terkini. Pada petang ini, hujan bersetir-petir sedang berlaku di satu dua tempat di sekitar negeri Johor, di mana hujan yang sedang berlaku ini dijangkakan semakin bergerak keluar ke kawasan perairan dan dijangkakan semakin beransur-ansur reda. Lain-lain negeri pada petang ini berada dalam keadaan yang cerah. Keadaan cuaca cerah ini juga dapat diperhatikan di kesemua bahagian di negeri Sabah, wilayah Persekutuan Labuan, begitu juga di sekitar negeri Sarawak. Dengan sedikit informasi, keadaan cuaca lembap yang telah pun diterima negara beberapa hari yang lepas sedikit sebanyak telah pun meningkatkan kualiti jarak ketampakan bagi negeri-negeri di Semenanjung, begitu juga di kesemua bahagian di negeri Sabah dan juga Sarawak, di mana stesen-stesen meteorologi pada hari ini telah pun mencatatkan jarak ketampakan melebihi 10 km. Baiklah penonton sekalian, seterusnya kita ke ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama seluruh negara untuk sepanjang malam ini. Sekian saja dahulu daripada saya, Muhammad Hafiz bin Kasim, langsung dari Jabatan Meteorologi Malaysia, rakan cuaca anda. Baik, Floria Diraja Putrajaya yang diadakan saban tahun semakin diminati ramai dan merupakan festival bunga terbesar rantau ini. Dirasmikan pagi tadi, ia akan berterusan sehingga 2 September depan dan menyasarkan kira-kira 1 juta pengunjung. Apapun, harapan kita supaya festival bunga-bungaan ini akan berada sebaris dengan yang terdapat di negara maju, sekurang-kurangnya setaraf dengan festival tulip Belanda. Dan untuk pengetahuan anda juga, boleh dapatkan diskaun 20% sekiranya anda membeli tiket secara dalam talian di www.floriaputrajaya.com.my. Lalu saya, Ray Robin, bersama kibarkan jalur gemilang dan sayangi negara. Wassalamualaikum, kita jumpa lagi.